抗疫局势紧张，就连市场上的口罩也几乎卖断货。柔佛敦胡仙翁大学志工团出钱出力，使用 3D 打印机制作口罩，缓解货源短缺困局。经过一个星期赶工，目前已经 3D 打印了500枚口罩，并捐赠给当地医院。Jadi setiap kali kami pergi bagi bantuan di hospital, hospital minta face shield. Jadi kami siapkan lah. Alhamdulillah setakat ni hospital Selayang, Kuala Lumpur, ni semua kami dah edarkan lah. Dan insyaAllah permintaan dia, sampai Sabah pun ada minta. Jadi kami akan cubalah, cuba buat mana yang termampu dalam membantu pihak kerajaan. InsyaAllah.3D 口罩成本大约两令吉，必须使用 3D 打印机和塑料原料完成组件后再进行包装，才算大功告成。大学志工团上星期一开始动手制作，两天内完成200枚口罩，转交给居銮医院。目前 3D 口罩的制作成本全由敦胡仙翁大学教职员一力承担，希望能为前线献一份力。